Saklainya sih tiprasa lu korona bab korona itu nambah student orang nono. Abo sudah tiprasa mau sini ya, jadi korona ini bagi nang sekarang ayo. Sini, pada wo korona itu di jaga pelai tolaw. Korona itu bro ucuk borong di nani bagi. Korona itu bro jauh ini bisa sini pada ini ucuk go pelanggan bagi. Abo sudah nusai tuh mana. Abo korona itu pun kah kaham jaga waya. Sebenarnya, perempuan itu sebab ni bising jod tu ni bising khusus sata disazaki. Apa nanti ni? Oh, ini meses. Okay, tunggu. Welcome, Janabel. Janabel.
teacher teman guru, teacher teman guru bebas kan? Kaisi guru mana terkait profesi ini kan? Profesi saya pun dari guru ini kan? Teacher itu, teacher itu juga sekuruh student terkait profesi teman produk atau bahan profesi. Aduh, hai itu, teacher hai, important, pun saya kira. Teacher itu cukup tuh important, tapi important kan? Teacher ini tadi sebenarnya tadi politician lo, teacher tadi sebenarnya tadi doctor lo, teacher tadi sebenarnya tadi scientist lo, teacher tadi sebenarnya tadi businessman lo. Jadi pun berapa sih untuk level high educated ini ya? Ya, teacher tadi sebenarnya sih tadi lo mau gimana berapa untuk level itu? Awal lagi, jadi teacher tadi mau jadi teacher, no? Jauh tuh guru no, ane berarti dia tahu sih, semua guru di Cibayu kan. Jadi jauh tuh teacher tuh berapa? Special. Tapi kemana teacher itu? Kemana different teacher? Music teacher tuh, Canadian teacher tuh, painting teacher tuh, sports teacher tuh, dance teacher tuh, bahasa jangan ada teacher tuh. Guru, apa guru macam tuh? No, include lagi. Tapi apa sahaja macam tuh? Ini ada sahaja macam tuh supaya supaya nama retail itu macam siapa? Budak ini teacher ni tu ada apa? Tapi ada apa pasal master? Orang budak sekarang ABC ni tunggu. Orang budak sekarang want to tunggu. Tapi mana bapa ni teacher? Bapa ni guru. Tapi apa dia buat? Ada guru mah? Dia buat apa? Ia bukan sahaja kerana pernah. Bapa bukan teacher. Dia ada tak guru? Ada bapa sekarang pernah. Kalau pernah jangan bapa bukan teacher. Tapi kisah. Zebra on nursery level, primary level jangan boleh kemana. Ada sahaja sekarang dalam mana itu terasa. Obi sih cuma mana. Bapa mana? Ada sahaja mana itu. Dia hari sekarang dia bawa main kamu. Dia hari kemarin masa hari jadi orang kelas pun korang mampu kan? Jadi sekarang dia perlu belajar kan? Jadi pada zaman ini. Kebawa ni sahaja. Dia apa tadi bawa ni college level bawa ni profesor kebawa kamu. Tapi ni baru jadi college level pun dah baru jadi profesor kamu. Dia hari music guru kamu kamu cek guru apa guru pun jadi cek pop. Sebab tu guru ni beli sinar apa pun dia orang lagi lagi dia. Semua teacher kamu cek pasal ini dia kita kan ke? Ustudian ni cuma kamu. Teacher masa bini firma ni kahang, bini je technical system ni je ustudian mau firmo. Asli mau bini firma kan? Ustudian orang orang semua macam mana main ni? Transfer mana mana cuma lama kasih kamera barang tu. Tapi perlu apa tak ni balik lah? Bini firma ni kahang. Bini firma ni kahang. Awak boleh mau ustudian apa sahaja. Kalau kita ni mau dorong ini, jadi jauh tu teacher sah. Nanti ni, nanti guidance macam ni, jadi ramai orang kita ancam ni jadi student of future ini bright kat sini tu. Anu ni dorang direct orang niu, ini orang dorang. Dorang ini, perasa teacher, mana no? Jadi sekolah kau nak, jadi student, contoh ni kat sini, contoh ni kat sini. Ini si related sah, orang related sah teacher macam ni jadi. Tu bapa doktor pun sah betul nae, engineer pun sah betul nae, businessman pun sah betul nae, politician pun sah betul nae. Bapa pun macam ni. Anda ini Bhutan, eh, India country. Or Bhutan country itu first rate ni sama dengan apa? Teacher atau doktor? Teacher itu doktor ni mana? Doktor ni cincin lama orang bukan ni mana? Oh, mereka tu first rate itu, salary itu dua, salary itu teacher atau doktor. Amanya, ini, ini apa je? Teacher siapa? Ini je teacher itu orang bukan ni, tapi dia nak. Sir, tini je teacher je perangai salpol ayamani. Mo je nara boy area khobza kena nara tini pala kiaro. Kamu dah harap kuar inspector ABC lain ni. Joto school tu mani high school tu head master head mistress tu dia nara kanan. Opan dan bising ti ini tu nak tamu tamu no je contoh nak kebang mah yapal emani tamu tamu no ini orang yapal aja teacher orang tu. Masa ini beberapa gay harok noi si apa disjun dalam mau tunjuk teacher strok no elicitation result ka rasara ekon je school kahang kay performance 2021 bising wo harok no sokat dia perasa ka tay je teachers ekdom kaham tu korak tu naik. Ibin no fasiliti pun ni performance kaham. Nanti korak tu ino ini sokat di sana. Ini
area bolte mo je harap kuar ayas ni andaro je samne sak tharmon bai narok tene claim na tong obong kha ttdc ni rubet ek ti sak tharmon bai tai harap kuar inspector ni sak tharmon bai ni wa busuk rok bahai teacher rok tene aro phrongnai te phrongna jug rok busuk attend phai kam o jaga bebagai tongo 250 jon phrongnai phrongnai jug so kai borok jon na attend tongoi ka ta sat ni ni bumung sine mung kyare ne an bung kai omor ti de ko agi an dung mai ni pres mung sat ta tap kai an sports and your affairs ti de sini principal officer kai sane sine mung kyare sane আমনের পরিচয় এটা আমি ইন্সপেক্টর অফ স্কুলস আরিফ কোয়ার ডিডিসি আমার নাম জনাব থ্যাংক ইউ